Ni atuk tengah baring dekat kerusi pula. Oh, dia terbangun. Dia terbangun. Alamak guys, alamak guys. Dia terbangun pula. Dia betul-betul dia betul-betul dekat belakang aku ni. Alamak, alamak. Jangan dikejar saya wahai atuk yang di ni betul-betul dekat ni guys. Ni betul-betul dekat ni. Aku rasa dalam bahaya gila ni guys. Eh, tolong. Tolong. Tolong, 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 tolong. Weh, dia betul-betul dekat weh. Dia betul-betul dekat. Tengok ni. Jarak dia sangat-sangat dekat guys. Okay. Bye-bye atuk.